So pada 13 Januari 2020, bermula pada jam 8 malam sehingga 14 Januari sehingga jam 1 pagi, Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman telah melancarkan serbuan di sekitar Kepung, Sentul dan Selayang. Dan hasil daripada serbuan pertama tersebut, iaitu yang dilakukan ke atas sebuah rumah teres di kawasan South Lake Terraces, Desa Park City, Kuala Lumpur. Dan serbuan kedua pula iaitu di sebuah apartmen kondominium di Residensi 1 Utara, Jalan Ipoh, Selayang. Manakala serbuan ketiga juga di sebuah kondominium bertempat di West Side, One Desa Park City, Kuala Lumpur. Ada tiga serbuan dilancarkan dan hasil daripada serbuan tersebut, seramai 9 orang telah berjaya ditangkap, iaitu 7 lelaki tempatan dan 1 wanita tempatan dan seorang warga negara asing. So, average umur, julat umur antara 23 dan 50 tahun. So, I repeat, 7 lelaki tempatan, 1 wanita tempatan dan seorang wanita warga asing. So, 9 orang semuanya. So, apabila dibuat semakan, rekod lampau, dua daripada lelaki tersebut mempunyai 6 rekod lampau dan setiap seorang dan hampir kesemuanya adalah di bawah akta dadah berbahaya. Dua orang ni mempunyai rekod lampau yang terlibat dengan kes-kes di bawah akta dadah berbahaya pelbagai seksyen. So, ujian saringan awal yang dilakukan oleh tim serbuan, didapati 6 orang positif. 6 orang positif iaitu 5 lelaki dan seorang wanita warga asing yang tadi didapati positif meth, ketamin dan fentanyl.